2012 kita ada suria drama yang akan datang. Coming soon. Jadi drama apa tu? Tajuknya sendiri adalah Muna dan Hirzi. So it is a drama about our life. Siapa yang produce tu? Papahan Films. Yes, saya. Yeah. So kita amat excited untuk itu ya. Tapi Halijah tak ini ke? Tak terlibat ke? Tak, buat masa sekarang saya belum laku lagi ya kat TV. Dia kakak-kakak pentas je, dia kakak-kakak wayang. Okey, tapi takut tak dekat dengan orang ni semua? Tak, Fufus memang takut lah. Belum bising lah. Oh, ya? Tapi sekarang dah okey. Saya takut. Fufus takut. Lepas tu sekarang saya rasa saya pun dah macam orang. Apa nak terjadi ni? dia lagi kecoh daripada kita. Tapi kan, Muna masih bersekolah. Wizri pun akan bersekolah nanti kan, sambung sekolah. Jadi macam mana you all ada masa tu untuk buat video? Skrip kan nanti, buat skrip juga kan? Yes. Berapa tu tak ada skrip? Okey, ada video kita yang tak perlukan skrip. Seperti kerja-kerja bodoh kita yang di luar. Tapi ada yang bila kita mengetengahkan isu-isu, itu yang perlukan skrip ya. So saya kalau ada masa je lah, di tandas tu yang paling banyak saya dapat ide ya. Tak tahu kenapa lah, sebab tu mungkin ada-ada isu saya semua macam setan. Tapi tak apalah saya. Tapi siapa yang buat editing? Siapa buat syutingan tu, editing siapa buat? Oh, saya control freak. So saya edit segala. Berapa lama satu video tu nak disiapkan ? Kalau hari rajin saya, satu hari boleh habis. Kalau hari malas saya, satu minggu lah. Tapi kalau benda tu hang tunggu lama nak masuk, macam mana tu? Sanggup tunggu? Tunggu je lah, nak buat apa kan? Peminat dah tunggu. Tapi peminat kita kadang-kadang macam tak kelakar diorang kalau nak juga tau. Tapi sejauh ni ada peminat yang menyokong ramai yang menyokong. Ada yang kutuk tak? Oh, banyak. Ada yang kutuk. Tengoklah pakaian kita. Lalu kena pasal pakaian. Tapi kalau Muna Bagarib sendiri, seorang yang orang harap selalu kontrol, selalunya saya rasa konvensional. Mereka, kawan-kawan tak macam mengkritik ke? Apa ni Muna, malu lah kita. No, actually, I thought they would think that lah. But then like, my relatives start watching it and then they're very supportive and things like that. So I think that's a very good surprise. Ini kalau tengok video Arija, diorang punya video ni. Ini macam awak ni marah sangat ke? Atau satu manifest prestasi perasaan yang terbuku ke terbeku macam mana ni? Siti? Luangkan perasaan geram ke? Mungkin, okay, apa kita mengetengahkan adalah isu-isu semasa yang berlaku di Singapura dan juga ini semua perasaan yang telah diluahkan oleh orang UM. So, apa kita buat hanya membuat kelakar-kelakar dalam isu-isu yang hangat ni. Dan memuat naikkan. Dan saya rasa kita kena tabik lah. Sebab diorang ni ada guts tau. Berani sungguh di tengah jalan raya dan ni buat kecoh macam itu. Kalau saya tak berani sebab saya takut kena pukul. Macam nak lari pun berat kan. Takut. Macam ni lah, hats off to them sebab they are very daring to pull all this off. Tapi saya rasa betul, mereka punya video tu ada content, ada isi lah ya. It's quality ya. Ada quality di situ, ada segi teknik ya, penggambaran, skrip, lakonan ya. Waktu tu ada pernah jadi makcik kan? saya was a makcik in my past life. Actually. Apa benda ni? Dan sebab itulah awak harus pergi ke Happy Ever After kerana daripada video kita akan melihat kedua-dua kita ke atas pentas. Macam mana tu? Lihat saja. Jadi anda kena jadi makcik jugalah pada hari tu. Kalau anda nak tahu, datanglah ke Happy Ever After. Tak boleh give it away. Tadi si Muna Bagarib kata kan dia suka Taufik. Suka tak sangat? Sampai hantaran pun tak ada hantaran pun tak apa. Tak apa. Kalau anda, Hizri, suka artis mana? Lagu-lagu macam mana awak suka? Kalau lokal, saya sukakan Kaira Farida. Oh, okay. And Amy Mastura pula. Mastura Ahmad. Oh, okay. Semua kakak-kakak you suka, Ya. Kenapa? Saya rasa bila saya bermula sewaktu kecil dia, saya lihat tonton TV, saya lihat mereka, saya cakap, wah, kalau saya satu hari dapat berlakon dengan ini dua, happy. Ya, Rafaida dah, Mas Rahmat, saya tunggu ya. Saya tengah tunggu. Okay. Watak apa yang nak berlakon dengan Mas Rahmat? Saya sebagai dia, mungkin saya punya MILF. Oh, tak boleh. Tak boleh cakap. Halijah, anda ni unik sikit. Anda suka lagu-lagu lama. Padahal baru 20-an, eh? Kenapa? Lagu-lagu lama macam mana tu? Pasal saya rasa semenjak saya daripada kecil sampai saya besar, bapak saya yang mendengar lagu ni. Jadi macam terpengaruh lah. Antaranya siapa, eh? Like Tati Kadi, Kalau Lagu Putih, Bonnie M. Oh, gitu. Klasik, eh? Jadi, ya. I think I'm quite happy that the music choices bapak saya pilih quite good lah. Kalau Muna mesti suka Syarifah ini kan? Yalah, suka Arab kan? Semangat kuat support. Sebenarnya lagi Syarifah ini sikit. Ayo. K
terpani sikit. Walaupun lena aku panjang. Lagu Lukis. Tak, dia yang start dulu, yang Syarif Aini yang start dulu. Lukis, Syarif Aini nyanyi lagu Lukis. Tapi nak original Syarif Aini. Original. Tadi bukan Azri, Muna. Muna lah. Kena tolong lah. Aku tolong. Hai, selamat hari raya. Habis semua. Betul kan? Siapa tu lagu raya? Aku tak ada habis. Aku tak tahu. Lagu siapa? Lagu punya lama tu yang awak suka tu? Tati Kadi. Cuba lagu apa? Kini saat yang terakhir. Korang veteran. Okay, Hafiz. Munah Hirzi baru masuk ke. Baru tune in ni. Anyway, happy birthday Hirzi. Thank you. Kata Nurul. Hari tahun ni ada tak Raya in the City 2012 ni video? Yes, kita ada Hari Raya. Ada dan yes, special sangat. Sebab kita mungkin akan ke dua negara untuk penggambaran ini. Oh, di mana? Di Malaysia dan di Singapura. Wow, katanya kan gini, Jamarai, Hafiz Glamour should be in the video. Actually, kita tak akan tunggu. Tapi awak kan trend music terkini. Tak. Kita dah tukar. Terjah yang menyerlah. Terjah discover something new. So you all terjah yang menyerlah. Terjah seseorang yang menyerlah bakatnya macam anda semua. Macam bahasa Melayu lanjutan ya. Lanjutan. Terjah yang menyerlah. Cuba cakap Miss Sri. Terjah yang menyerlah. Bagus. Halia. Ya, terjah yang menyerlah. Nak seksi. Kena ada variasi. Betul. Kata minum Melayu apa? Minum Melayu mesti seksi pakai baju. Kena ketat. Okay, you all nak berbual-bual, silakan 669-11897. Tapi tadi dah janjikan, Bunda dah janjikan. Isri, lagu... Saya suka lah Anwar Zain. Okay, can I sing Anwar Zain? Okay, sorry. Nanti dulu muzik sikit. Wah! Berbik-berbik kan? Mak, kan tersendat. Lelaki ni? Kejam. Nervous, eh? Okay, saya akan nyanyi lagu... Bila rasa... Ingat saat indah bila rindu ku nyanyikan laguku sehari ku rasa bagaikan setahun. Ya, actually awak kalau lihat muka saya sebiji macam Anwar, please. Sama gigi dia, hidung kita rasa. Lenggok-lenggok dia. Saya dah hafal. Abang Anwar, I also want to sing with you. Okay, tengok di Facebook macam mana ada yang tweet tak? Okay. Saya tweet. Okay, yang ini kita tweet, kita Instagram dua-dua. Bagus eh. Kasih ke orang kamera, kasih orang telefon, semua jadi. Cepat sekali ya. Okay, 669-11897. Nak tanya idea, mana dapat idea ya? Dari mana? You suka membaca tak? Tak. Tak suka? Surat khabar ke, majalah ke? Tak, kita cuma baca benda yang kalau ada gambar. Picture books, coloring books, sticker books. Jadi kalau tak ada, tak membaca, tak dapat banyak ilmu. Sebab tu kita harus menghidup. I think to me, living living is more important than reading. Experience. Because you actually experience it. Oh, maknanya you menghidup tu. Diamlah. Sebab tu tak baca kan. Apa you menghidup tu? Menghidupkan watak, menghidupkan isu, menghidupkan situasi. Oh, dari situasi tu anda hidupkan. Hidupkan. Ya, situasi apa sekarang? Fikir sekarang ni nak hidupkan situasi apa ni? Tadi jalan-jalan waktu jalan masuk ke bilik siaran ni kan? Macam manakah kita hendak menskripkan Hafiz Glamour? Macam masuk tu macam mana? Tak tahu, tak bertahan eh? Nak skripkan eh? Okay. Gila kan diorang ni? Tak betul. Ni siapa eh yang gila-gila ni? Best lah diorang, full of life. Tak ada YouTube ke? You tak ada internet kat rumah? Kita dah cakap kan kita Munah Hirzi. Tak, daripada YouTube. Sudahlah, tak nak buat. Tutup je lah. Korang nak buat production house sendiri ke? Funding tak ada macam mana? Story of a Melayu kan? Boleh. Anda ada apa tu dana dari MDA untuk bekat-bekat baru you nak buat production house ni. You nak jadi kita ni venture capitalist ke? Berapa you nak investment? RM50,000. Berapa? RM50,000. Oh, mentor kita ke? Taufik Batisa. Taufik Batisa. Mona tak boleh buat kerja? Boleh. Melayu dia terus bagus sebab tu. Okay, Siti. Cutie cuteness di Cinderella. Oh, cuteness. And Mona Hirzi, Melayu kurang, Rabaks. Okay, that's why we got segment. Ah, satu minggu tiap-tiap malam dia ikut video korang tau. Mimpi pun weird gitu. Mimpi kita? Boleh macam mana tu mimpi? Lain macam. FB Freaks kata, nak tanya Bunda dan Hirzi, bila buat video-video tu kan, YouTube tak ke family atau kawan-kawan komen-komen anda kat Facebook, perangai anda berdua yang gila-gila tu?
actually yang surprising is that mereka menyokong ya, macam my parents, my makcik-makcik, dia suka, dia cakap saya gila dan saya cakap thanks sebab you all pun gila. Yeah, it's really surprising. Masa diorang will subscribe and then they will tell me like, oh my god, I watch your video, I like your video. Oh. Tapi yang pelik so, tu yeah, bila adik-adik atau saudara-saudara kita yang kecil memberitahu kita yang kita tengok video korang, terus kita macam 5 tahun, 10 tahun, semua tengok. Jadi fans lah. Kita harus ada macam age limit lah. Go high things, you know, next time. Akan saya cuba. Syah ni rancangan Melayu, jadi kita buat kena berbual. Okay, Melayu. Syah akan berbual Melayu, Syah akan try. Sekarang saya berada di studio, tapi saya rasa macam kelakar sebab saya ingatkan MediaCorp semua ada kamera, tapi sini dia kasi mic je, sih. Tapi seluruh Singapura tak dapat dengar awak. Satu Singapura? Orang Cina pun? Tak, orang Melayu je. Habis apa yang satu Singapura ni? Orang Cina banyak apa? Orang Cina pun, orang India pun. Kalau diorang faham bahasa Melayu, diorang... Kita ada, peringkat India. India Muslim kan? Tak, Kamil. Syah, jadi kita dapat tahu yang awak nanti akan buat persembahan Happy Ever After. Jadi apa isu yang akan awak pertengahkan ya nanti di Happy Ever After? Saya tak tahu, ni mulai ni saya sambut saya habis, diorang tak bayar sah. Saya tak tahu, saya go by call time sah. Macam enlistment punya kerahan sah. Okay Syah, tapi you gembira tak kat sini? Saya gembira nampak Hafiz Glamour macam glamour je. Padahal kat radio, padahal kat radio tak ada orang tengok dia pakai baju lawa-lawa sih. Apa sih? Habis kat depan dia ada cermin tau. Korang tak tahu tapi kat depan dia ada cermin tau. Ben! Okay, gini. Terima kasih Syah. Syah Jewang. Okay, keluar-keluar Syah Jewang. Keluar-keluar. Okay, joget Bollywood sikit. Joget Bollywood. Nanti kita nak video kan? Okay, boleh. Lagu apa korang nak? Tina Tintana. Lagu tu lama kita hembankan. Lagu ni Siti boleh? Kena join. Tak apalah, aku manager korang. Korang join je lah. Kita ambil lagu ni Kita get ready. Okay, saya nak video kan. Anda boleh tengok di YouTube nanti saya masukkan ya. Diri sana lah. Oh, okay. Diri sana. Kuat sedikit, cepat. Louder. Louder. Dah sedap ni. Biar nanti. Jangan gitulah, cara dia. Terima kasih.